atas sebab itulah lawatan ini penting. Kerana pertamanya, seperti saya kata, kita beri perhatian kepada soal penduduk, bukan sahaja semata-mata pembangunan fizikal. Kedua, kita nak pastikan tak ada berlaku jurang yang besar dari segi kesejahteraan rakyat. Kita hendak rakyat hidup dalam keadaan sejahtera walaupun dalam keadaan kepesatan ini, tak semestinya kita dapat membawa kepada kesejahteraan. Jadi dalam konteks ini, kita telah dibawa melawat kepada beberapa projek dan juga kepada beberapa usaha yang dilakukan oleh pihak kerajaan, lebih-lebih lagi kepada pihak PBT. PBT memainkan peranan yang besar di kawasan ini dan kita telah diberikan taklimat mengenai usaha-usaha PBT membina dewan-dewan muafakat. 3 dewan sedang dibina yang akan siap berharga 10 juta. Manakala ada 2 lagi dewan muafakat, setiap satu berharga dalam 4 juta sedang dibina. PBT juga mainkan peranan menyediakan gerai-gerai untuk menggalakkan dan memenuhi permintaan rakyat yang ingin berniaga. Ingat ada 3 kawasan gerai yang sedang dibina. Pendek kata, hasrat kerajaan negeri yang meletakkan sasaran supaya PBT memperuntukkan sekurang-kurangnya 40% daripada hasilnya untuk pembangunan, saya gembira kerana dilaksanakan oleh Majlis Perbandaran Johor Bahru Tengah. Dan saya berharap perkara ini dapat diteruskan di masa-masa yang akan datang dan juga oleh PBT-PBT yang lain. Hasil daripada majlis sekurang-kurangnya 40% mesti dibelanjakan untuk memenuhi kehendak dan kemudahan orang ramai. Dewan, tapak permainan, tapak rekreasi, gerai, tempat berjalan kaki dan sebagainya. Kita dapat lihat, kalau ini dilakukan oleh majlis, maka kerajaan negeri boleh salurkan perbelanjaan peruntukan kepada kawasan-kawasan yang lain. Dan di sinilah kalau kita lihat, saya percaya apabila kalau Forest City itu siap, sekurang-kurangnya minimum 50 juta akan dikutip setiap tahun sebagai hasil tambahan kepada majlis dan boleh disalurkan balik kepada rakyat. Negeri Johor ni kita tak ada minyak. Walaupun kita ada hub minyak dan gas, tapi kita tak ada minyak. Tapi bila kita lakukan pembangunan sebegini, dia boleh mendatangkan hasil kepada negeri setiap tahun dalam bentuk sama ada cukai tanah atau cukai harta. Ini saya rujuk pada projek Forest City. A minimum at least of 50 million will be collected. Dan ini boleh disalurkan balik dengan kemudahan-kemudahan pada orang ramai. Saya juga telah putuskan ada perkara-perkara yang akan diatasi. Saya akan umumkan nanti semasa di Kampung Pendas Laut. Ada yang perlu diberi kajian dan diberi pertimbangan yang tak dapat nak diatasi secepat mungkin. Saya telah syorkan supaya pihak supaya diwujudkan satu task force khusus untuk kawasan Parlimen Gelang Patah. Kerana kawasan ini adalah kawasan yang sangat penting kerana dia juga menjadi pusat pentadbiran negeri. Yang mana task force ini terdiri daripada pegawai daerah, dipersekutukan oleh pegawai daerah, wakil-wakil rakyat, barisan nasional, pemimpin politik, UMNO bahagian dan jabatan-jabatan yang tertentu. Kita antaranya akan lihat kepada beberapa perkara tadi yang telah dibangkitkan, antaranya isu pembangunan Kampung Sungai Melayu, tambakan yang menjejaskan pengusaha-pengusaha Kupang dan sebagainya. Ini perlu dikaji berapa yang terlibat dan apakah pendekatan yang patut diambil dalam soal nak berbincang dengan pihak pemaju-pemaju
yang ada kaitan. Kita nak supaya dikaji cadangan-cadangan kawasan-kawasan setinggan yang masih ada. Tadi dibentangkan ada lebih kurang 7 kawasan setinggan yang ada yang dah ada perakuan, ada yang mungkin memerlukan perpindahan kalau nak pindah, penyediaan rumah dan sebagainya. Jadi ini task force ni boleh lihat perkara ni. Soal permohonan hak milik, mana yang boleh disegerakan, boleh diberi dan sebagainya. Soal kedudukan cadangan rumah pangsa Taman Jaya Sekudai yang dalam keadaan yang tidak selamat untuk diduduki, termasuklah bincang bagaimana isu pampasan kekera tebing runtuh yang ada permintaan-permintaan tertentu yang telah disampaikan, dan isu-isu lain. Isu ni memerlukan perhatian dan pertimbangan yang lebih mendalam dengan input-input daripada masyarakat, daripada wakil rakyat. Dan jadi kita berharap jawatankuasa ni boleh bermesyuarat sebulan sekali dan hasilnya disampaikan terus kepada saya untuk tindakan kerajaan negeri. Jadi itu antara yang saya lihat dan saya fikirkan. Soal projek-projek sebagainya saya akan umumkan kemudian semasa majlis di Kampung Pendas Laut. Kita juga saya juga perhatikan di kawasan ini kita akan sediakan satu taman bunga, taman apa dipanggil? Linia Park. Apa tu? Sirih. Sirih Park at Iskandar. Iaitu satu kawasan rekreasi seluas 343 ekar yang mengandungi 7 bukit. Within the park there will be 7 hills. Yang mana fasa 1 akan dimulakan pada tahun ini seluas 50 ekar dengan peruntukan sebanyak 16 juta. Ini adalah public private partnership project dengan diusahakan oleh pihak UEM yang kerajaan negeri juga telah tetapkan untuk dilaksanakan sebagai satu usaha kita untuk orang di kawasan Gelang Patah dan Iskandar Puteri ini. Kawasan Iskandar ini yang saya percaya memang memerlukan banyak public park. Dan dalam park ini akan juga disediakan aktiviti berbasikal, sama ada untuk orang berbasikal biasa ataupun berbasikal ekstrim. Ekstrim berbasikal. Dan ini juga adalah tambahan kepada usaha-usaha yang sedang dibuat oleh IRDA, Majlis, juga Madini untuk menyediakan laluan-laluan basikal. Itu memang ada dalam perancangan, bukan kerana ada berlakunya kemalangan baru-baru ini. Tapi sebenarnya memang ada perancangan, pihak Majlis, pihak IRDA memang rancang untuk jalan kolam air. Jalan kolam air memang patut. Mana IRDA dia? Patutnya dibina tahun ini. Madini, kawasan Madini memang dia sedang kaji kesesuaian within Madini itself. Kawasan-kawasan berbasikal. Tapi ini untuk galakkan orang berbasikal. Mungkin tak memenuhi kehendak orang-orang muda yang melakukan aktiviti basikal ekstrim. Jadi dalam konteks ni saya juga telah minta supaya kita kaji, dibuat kajian, melihat kepada semua kawasan-kawasan lapang bagaimana ianya boleh dinaik taraf sebagai kawasan rekreasi. Kali kita banyak kawasan lapang tapi kita biar gitu saja. So kawasan lapang kita naik, kita tingkatkan untuk menjadi kawasan rekreasi, bukan saja untuk memenuhi keperluan mereka yang ingin melakukan aktiviti seperti berbasikal, tetapi juga untuk semua masyarakat yang ada di Johor ini.
kajian untuk meningkatkan kawasan lapang kepada kawasan rekreasi. Kita telah minta supaya IRDA melakukan kajian itu. Dan hasilnya nanti akan dikongsi bersama dengan semua PBT, kerana PBT yang akan melaksanakan perkara tersebut.